اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فاغفرني <applause> فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله أنك توهن يدا. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام ولا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية أن يد وهم صاغرون وقالت اليهود أزير بن الله وقالت النصارى المسيح بن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أن يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورحبانهم أربابا من دون الله أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون يريدون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العظيم وهاي orang orang yang beriman sesungguhnya kepercayaan orang orang kafir musyrik itu najis oleh itu janganlah mereka menghampiri masjidil haram sesudah tahun ini dan jika kamu bimbangkan kepapaan Maka Allah akan memberi kekayaan kepada kamu dari limpah kurnia ini. Jika ia kehendaki. Sesungguhnya Allah maha mengetahui lagi maha bijaksana. Perangilah orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Dan tidak beriman kepada hari akhirat. Dan mereka pula tidak mengharamkan apa yang diharamkan oleh Allah dan Rasul. Dan tidak berugama dengan ugama yang benar. Iaitu orang-orang yang diberikan kitab kaum Yahudi dan Nasrani. Sehingga mereka membayar jizyah dengan keadaan taat dan merendah diri. Dan orang-orang Yahudi berkata Uzair ila anak Allah. Dan orang-orang Nasrani berkata Al-Masih ila anak Allah. Demikianlah perkataan mereka dengan mulut mereka sendiri. Iaitu mereka menyamai perkataan orang-orang kafir dahulu. Semoga Allah binasakan mereka bagaimana mereka boleh berpaling dari kebenaran mereka menjadikan pendeta-pendeta dan ahli-ahli agama mereka sebagai pendidik-pendidik selain dari Allah dan juga mereka mempertuhankan al-masih ibni Maryam. padahal mereka tidak diperintahkan melainkan untuk menyembah Tuhan yang Maha Esa tiada tuhan yang berhak disembah melainkan dia mensucikan Allah dari apa yang mereka sekutukan mereka hendak memadamkan cahaya Allah. Agama Islam dengan mulut mereka. Sedang Allah tidak menghendaki melainkan menyempurnakan cahaya ini. Sekalipun orang-orang kafir tidak suka akan yang demikian. Dia Allah yang telah mengutus Rasulnya Muhammad. Dengan membawa petunjuk dan agama yang benar. Agama Islam. Untuk dimenangkan dan ditinggikan atas segala agama yang lain. Walaupun orang-orang musyrik tidak menyukainya. Masih lagi kita berada dalam penafsiran Surah At-Taubah surah yang ke-9 pada juzuk yang ke-10. Pada ayat yang ke-28 sehingga ayat 33. Ayat-ayat yang kita bacakan ini menceritakan bagaimana hubungan kita dengan orang-orang kafir. Sama ada kalangan ahli kita Kristian dan Yahudi atau kalangan penyembah-penyembah berhala golongan yang dikenali sebagai musyrikin yang menyungutkan Allah Subhanahu wa taala. Allah menjelaskan bagaimana orang kafir itu mereka semua adalah najis. Maksud najis di sini ialah akidah mereka, kepercayaan mereka. Dan Allah Taala memerintahkan supaya mereka orang-orang kafir khususnya musyrikin Arab tidak lagi mendekati Mekah tidak lagi mendekati hijaz tidak lagi mendekati jaziratul arab semenanjung tanah arab demikian Allah Taala memerintahkan orang-orang beriman supaya memerangi ahli kita disebabkan penyalahwenangan agama yang mereka lakukan disebabkan tokoh tambah yang mereka lakukan kepada ajaran Allah Subhanahu wa ta'ala Melainkan sekiranya mereka membayar jizyah. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan lagi. Bahawa apakah, bagaimanakah penyelewengan yang dilakukan oleh ahli kitab Yahudi dan Nasara. Dengan mempertuhankan manusia. Mengadakan sekutu kepada Allah. Yahudi menjadikan Uzair sebagai anak Allah. Kristian menjadikan Isa sebagai anak Allah. Bila mana mereka mensyirikkan Allah dengan mempertuhankan manusia yang digelar sebagai anak. Sebagai satu helah mereka. Sebenar-benarnya mereka tidak lagi percaya pada Tuhan. Tidak beriman pada Tuhan. Dan mereka sebenarnya beriman kepada manusia. Kepada Al-Masih dan kepada Muzan. Sebagaimana penyembah-penyembah berhala. Bila mereka menyatakan mereka menyembah berhala sebagai perantaraan. Realiti dalam hati mereka, mereka menyembah berhala itu sendiri. Bukan perantaraan. Kerana siapa pun yang cuba sekutukan Allah, maka akan hilang Allah daripada ingatannya. Akan hilang Allah daripada kepercayaannya. Akan hilang Allah daripada pegangannya. Sebab itu agama yang mempersekutukan, akan mempersekutukan Allah sebenarnya bukan agama. Sebenarnya tidak bertuhankan Tuhan yang sebenar. Sekalipun mereka berkata kami percaya Tuhan, ini perantaraan, ini cuma anak Tuhan, ini cuma ini cuma perantaraan dengan Tuhan tidak. Hakikatnya mereka tidak lagi punya Tuhan melainkan yang mereka sekutukannya. Ini dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Taala menjelaskan lagi tentang hakikat tauhid. bahawa oh, tidak ada Tuhan melainkan Allah yang Esa. Dan Allah menjelaskan sebarang penyelewengan, sebarang tekanan, sebarang bentuk Selangan kepada Islam dengan menggunakan Segala kekuatan mulut-mulut Dan suara-suara mereka Akan ditenggelamkan oleh cahaya Allah Kerana cahaya Allah Akan menerangi dan menyinari Dan tersebar di seluruh alam Kerana ia agama Allah Dan sifat agama Allah akan ditinggikan Dan akan dimenangkan oleh Allah SWT Sama ada suka Ataupun tidak suka kelompok-kelompok manusia Baik, Ini intipati Ayat-ayat yang kita bacakan kalau sebelum ini kita menceritakan tentang peperangan Naim bagaimana Allah Ta'ala memberitahu kemenangan Islam bukan kerana bilangan tentera. Kemenangan Islam kerana pertolongan Allah. Dan Allah mengajar orang beriman supaya bertawakal pada Allah bukan bertawakal kepada kekuatan. Maka bila dah dijelaskan kemenangan itu datang dari Allah dan menyuruh orang beriman supaya bertawakal kepada Allah maka di sini Allah Ta'ala mengajar kepada kita. Bagaimana kita nak menghadapi seluruh manusia yang bertentangan dengan perintah Allah. Bagaimana kita nak memerangi mereka, menyingkirkan mereka dalam kehidupan kita, dalam kehidupan beragama kita, yang ini tidak takut pada mereka, tidak bergantung kepada mereka dan sentiasa melakukan amal ma'ruh kepada mereka. Sebab kita dimenangkan oleh Allah. Kerana kita dibantu dan ditolong oleh Allah. Maka Allah Ta'ala mulakan ataupun ayat ini menceritakan dahulu tentang musyriki Mekah, penyembah berhala dengan bahasa mudah. Allah berfirman, "Ya ayyuhallazina aman." Wahai orang beriman. Baik, menjadi kelaziman sebagaimana kita sebut bila sebut wahai orang beriman, maka ada perintah, ada larangan, ada suatu akidah yang perlu dipegang. Maka siapa yang menyanggah yang akidah ini dia bukan orang beriman. Apa dia? Innamal musyrikuna najasun. Orang kafir itu najis. Bila Allah menyebut perkataan Al-Mushrikun Semua yang menyerutukan Allah Ini satu tashbih balir dipanggil Tashbih balir Iaitu suatu perumpamaan yang jelas Bahawa disamakan akidah yang dimiliki oleh orang kafir itu Seperti najis Sebab manusia secara fitrah Boleh sebut najis mereka pun tutup hidung Mereka tahu ia berbau mereka tahu ia perlu dibersihkan dan disingkirkan sebab ia najis. Kalau najis itu berada dalam rumah kita, takkan kita biarkan. Takkan tuan-tuan nak hidu, nak tidur dengan najis. Kita akan bersihkan. Kita akan buang air dia dan kita akan sucikan hukum dia, hukmi dia. Sehingga dia menjadi suci. Maka Allah Ta'ala nak ingatkan kepada kita supaya orang Islam menjauhi segala bentuk kekufuran. Dan supaya mereka mengetahui bahawa kekufuran itu dipandang jijik oleh Allah Dipandang jijik Sebagaimana kita memandang babi jijik Memandang arak jijik Memandang zina itu jijik Dan juga judi, judi itu jijik Maka yang lebih jijik daripada itu ialah akidah yang menyebutkan Allah Kerana apa? Kerana ia akan dimurkai oleh Allah dan dibakar dalam api neraka Dan kekal selama-lamanya Dan orang ini, golongan ini tidak akan sekali-kali diampung oleh Allah Lalu kalau orang kata apa Ustaz kata orang kafir. Ini Allah yang jelaskan. Allah nak suruh ini menjadi pegangan seluruh orang Islam. Kalau mereka mengatakan tak apa Ustaz walaupun dia agama lain. Dia okey. Dia baik. Dia katakan bagaimana kamu boleh kata okey dia baik. Sedangkan Allah menghukum dia dalam neraka dan kekal selamanya. Apakah percaturan hukuman kita ataupun mahkamah Allah. Katakan bila hari ni kita lah dengan suara netizen untuk menyatakan orang tu bersalah atau tak bersalah Apakah ia akan memberi efek kepada mahkamah? Tidak Mahkamah berdasarkan kepada bentuk kesalahan Maka dihukum salah Kita nak bela macam mana? Maka ini mahkamah Allah Allah telah menjelaskan tentang jenayah paling tinggi Namanya syirik pada Allah Di setiap negara ada undang-undang Di setiap negara ada benda yang dianggap salah Di negara Singapura dia ada undang-undang dia Kalau buat tu dianggap salah Contohnya di Malaysia pun sama. Kalau di Malaysia mengedarkan dadah, itu suatu kesalahan besar. Dia hukumkan tu. Siapa pun dia. Kemudian di negara ni pula ada hukuman dia. Negara ni pula ada hukuman dia. Ni di China sebagai contoh. Kalau rasuah dia tembak mati. Baik itu peraturan dan tak ada orang boleh campur peraturan. Setiap negara dia ada peraturan Maka bila negara tu besar, lagilah orang takut dengan peraturan-peraturan ketat dia. Kita pergi airport, kita mesti cek macam ni, macam ni, tanggalkan terpinggang, tanggalkan kasut. Ini per peraturan immigration. Begitu ke tak? Maka kita aku. Kan inilah negara, mereka. Dan demikian juga Allah Ta'ala ada peraturan untuk dunia ini. Allah pemilik dunia. Peraturan Allah bahawa segala orang yang menyegutkan Allah itu najis, najasun. Walaupun sepakat ulama' najis di sini yang dimaksudkan ialah najis akidah. Ulama' menyatakan ini najis akidah. Walaupun ada sebagian ulama Iaitu pandangan Iaitu hadi daripada golongan Syiah Zaidiyah dan sebagian pendapat Zahiri yang menyatakan sebagaimana diriwayatkan daripada Ibnu Jarir bin Hasan al-Basri, Hasan al-Basri berkata, man safa musyrikan Siapa yang bersalam dengan orang kafir musyrik dikena wuduk sebab najis. Ini pandangan Hasan al-Basri. Berdasarkan pada ayat ini. Namun jumhur fuqaha menyatakan bahawa tubuh mereka bersih tak ada masalah apa. Maknanya kita salah dengan dia tak kisah, kita peluk dengan dia pun tak kisah. Sebagaimana Allah menghalalkan kita makan makan ahli kitab. Namun Allah Ta'ala nak beritahu yang dimaksudkan najis akidah. Kenapa? Kerana akidah ni benda besar. Benda yang amat penting. Yang kita dah sebut Allah akan tanya dan kubur tentang apa agama. Kalau mereka kafir, kekadang mereka. Tidak ada kompromi, tidak akan diampuni, tidak akan diterima syafaat. Maka Allah menyatakan orang musyrik itu najis. Baik, bila dia najis apa kata Allah? Fala yaqrabul masjidil haram. Fala yaqrabul masjidil haram ba'da 'ami hadha. Maka jangan mereka menghampiri masjid haram selepas tahun ini. Kita dah pada permulaan surah Taubah kita dah semua kata baraah iaitu membuang segala janji yang pernah di di, di diikat antara orang Islam dengan musyrik Mekah. Tidak ada lagi janji sebab mereka telah mencabuli dan mengkhianati. Nabi SAW pada tahun ke-9 Hijrah, Nabi yang menghantar utusan haji yang ditimpin oleh Abu Bakar As-Siddiq. Al Allah Ta'ala Dan Rasulullah pergi haji pada tahun ke-10. Tahun ke-9 Abu Bakar dulu pergi. Ketika itu orang-orang kafir musyrik masih lagi pergi Mekah dan buat haji. Mereka masih lagi tawaf telanjang. Masih ada lagi berhala, berhala masih, masih ada lagi uh, kita katakan tanda-tanda kekufuran. Walau berhala sudah dihancurkan semuanya. Tapi pegangan syirik masih ada. Lalu datang Sina Ali untuk dibacakan firman Allah surah Taubah. Antara ialah ayat ini yang dibaca. Bahawa orang kafir selepas tahun ke-9. Yang ini bermula tahun ke-10. Mereka tidak dibenarkan lagi mendatangi Masjid Haram. Para ulama' menyatakan yang dimaksudkan Masjid Haram ialah tanah haram. Sehingga ulama' menyatakan Masjid Haram di sini ialah masjid. Adapun tanah haram mereka dibenarkan hadir. Tetapi dengan dua syarat. Yang pertama dengan keizinan pemerintah. Yang kedua mereka tidak boleh duduk lebih pada tiga hari. Ini pandangan Han -hani, Abu Hanifah atau kita sebut Hanafi. Dalam bab apakah hukum iqamatul kufa, apakah hukum orang kafir duduk di negara Islam. Itu di tanah. Di sisi pandangan kita syafi'iyah. Dan ini juga pandangan Hanabilah. Bahawa orang kafir tidak boleh masuk haram Mekah semuanya. Yang ni tanah haram semuanya. Tidak dibenarkan sama sekali. Namun di sisi malikiyah. Orang bukan Islam boleh masuk tanah haram tapi tidak boleh masuk masjid. Masjid tak boleh masuk dengan aman daripada pemerintah selama tiga hari. Atau berdasarkan hajat keperluan mereka. Ini pandangan malikiyah. Pandangan Abu Hanifah menyatakan bahawa orang kafir boleh masuk tanah haram dengan keizinan pemimpin, imam ataupun wakil imam hanya selama tiga hari, tiga malam. Tak lebih pada itu. Beza dengan pandangan Malikiyah, dibenarkan lebih pada tiga hari kalau ada hajat. Ini kekhilafan mereka tentang tanah haram dengan masjid haram. Sebab dalam ayat ini menyebut, Fala yakrabul masjid al-haram. Jangan mendekati masjid haram. Maksud dekat di sini, jangan masuk. Syafi'iyah, Hanan bila kata maksud jangan dekat masjid haram kerana haram itu masjid kulluha Tanah haram itu semua dianggap masjid. Maka kerana berdasarkan pandangan ini, itu tidak dibenarkan masuk walau apa pun sebab mereka. Tetapi saya katakan pandangan Maliki agak lunak sikit. Orang kafir boleh masuk dengan dua syarat. Pertama, bahawa dia mesti dengan keizinan pemerintah. Pemerintah yang izinkan. Yang kedua, dia boleh duduk tiga hari atau kadar hajat dia. Mungkin dia nak buat infrastruktur tertentu yang orang Islam tak pandai. Mereka perlu masuk buat contoh. Di sini Abu Hanifah juga begitu. Tapi Abu Hanifah beri syarat mesti tiga hari saja. Tak boleh lebih daripada itu. Hajaknya perlu diselesaikan. Ini kalau tanah haram. Adapun para ulama membicarakan tentang hijaz. Apakah orang kafir boleh masuk hijaz? Hijaz. Yang dimaksudkan hijaz ialah semenanjung tanah Arab. Dan di sisi Imam Ash-Shafi'i. Boleh dimaksudkan hijaz di sini. Itu satu kawasan yang masih lagi berada dalam kita katakan negara Arab Saudi. Itu Hijaz. Kerana ada setengah orang yang menyatakan bahawa Jaziratul Tuan Arab pun tak boleh. Jazira Arab yang sebenarnya Tuan Arab termasuk Yaman. Kalau Hijaz, di sisi mazhab kita, dia sekadar Arab Saudi hari ini. Tapi kalau campur Yaman, maka ini disebut Jaziratul Tuan Arab. Dalam bab ini, di mana para ulama menyatakan harus di simazab kita orang kafir masuk dengan izin di kawasan Hijaz cuma duduk selama 3 hari saja tak boleh lebih pada itu kerana ada hajat-hajat tertentu kerana dalam hadis menyebut Rasulullah menyatakan la ukhrijan al yahuda wan nasara min jazidatul arab fala atruku fiha illa musliman akan akan keluarkan semua orang Yahudi dan orang Kristian daripada semenanjung tanah Arab dan aku tidak akan tinggalkan padinya melainkan orang Islam sahaja. Dalam hadis yang lain Nabi bersabda, "Akhrijul musyrikin min jaziratil Arab." Keluarkan orang musyrik daripada semenanjung tanah Arab, yang dimaksudkan semenanjung tanah Arab ialah Hijaz sahaja. Maka mereka tak boleh masuk melainkan dengan izin pemerintah dan mereka boleh duduk selama tiga hari. Tiga hari sahaja. Ini kita katakan tentang maksud ayat yang disebut oleh Allah Taala dengan perkataan Jangan mereka masuk masjid haram. Ada pun masjid-masjid lain, apakah harus orang kafir masuk? Mungkin dia berjunuk, tak mandi wajib. Mungkin dia berhaid atau sebagainya. Maka di sini para ulama menyatakan harus orang kafir pertama duduk dalam negeri Islam satu. Dan yang kedua boleh masuk masjid tetapi dengan izin orang Islam. Maksudnya kalau orang-orang Islam tak rasa terganggu mereka masuk, boleh. Tapi kalau orang-orang Islam tidak selesa walaupun pemerintah benarkan tapi orang Islam tak selesa mereka masuk. Maka orang kafir tidak boleh masuk. Dan bila kita kata boleh masuk walaupun mereka masuk dalam keadaan berjunuk. Jadi mereka masuk dalam keadaan berjunuk maka tak boleh dihalang. Kalau kita izinkan dia. Dan kita boleh tak peraturan tertentu untuk aurat atau makan pakaian sopan atau sebagainya. Dan kita boleh saja menghalang mereka yang haid untuk masuk. Tak boleh. Ada pun yang berjunuk, ya. Sebab junuk tidak membawa najis. Berbanding haid, mereka membawa najisnya. Mungkin mereka tak jaga dia ngelok atau menyebabkan talwif atau perkotoran tadi berada, berlaku pada masjid-masjid. Jadi keizinan masuk masjid pada orang kafir terpulang pada urusan orang Islam sendiri. Kalau orang Islam tak selesa untuk benarkan orang kafir masuk, mereka tak boleh masuk. Walaupun pemerintah kata boleh masuk, tapi kita tak selesa. Kita tak nak sebab kita nak semayang, kita setia setiap. Artinya pemerintah tak boleh konflik dengan kelompok Islam secara umumnya. ini hukum hakam yang berkait dengan masjid haram dan masjid-masjid yang lain. Maka bila Allah Ta'ala kata فَلَا يَقْرَبُ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ بَعْدَ عَمِي مَهَذَا Tidak boleh orang kafir masuk ke masjid haram sepas tahun ini dari eh, tahun ke-9 hijrah sehinggalah akhir sehinggalah hari kiamat. وَإِنْ خِفْتُمْ Maka bila dilarang orang kafir masuk sebagai orang Islam mula rasa dilarang. Kerana orang kafir ini merupakan pedagang-pedagang. Mereka bawa barang-barang. Mereka bawa makanan-makanan. Mereka bawa keperluan-keperluan. Lalu, orang-orang Islam sebahagiannya bimbang ini akan memberi kesan kepada ekonomi mereka dan keperluan mereka. Bahkan orang kafir dengan sombong berkata kamu akan susah selepas ini sebab kami tak boleh masuk. Ingat barang-barang itu ada dengan kami. Keperluan-keperluan itu ada pada kami. Arti datang kesombongan orang kafir. Dan... Memang waktu itu Dia dikatakan ekonomi Dia pegang oleh orang kafir Waktu Nabi SAW Dalam permulaan dakwah Islam Dia kita tahu orang kafir beramai ramai pada orang Islam Maka ekonomi-ekonomi seumumnya Masih lagi dikuasai oleh orang kafir Maka Allah Ta'ala ingatkan Kepada orang-orang beriman Supaya jangan takut Terputusnya bekalan Terputusnya keperluan Kan dihalang orang-orang kafir musyrik daripada masuk untuk melaksanakan ibadat, untuk melaksanakan haji di Mekah ataupun masuk ke masjid haram atau masuk di tanah-tanah haram. Kerana Allah Ta'ala akan mencukupkan keperluan kamu dengan cara lain. Allah akan beri dengan cara lain. Kali itu Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang kita bacakan ini bila Allah menyatakan فَسَوْ فَيُعْنِيكُمُ اللَّهُ min فَضْلِهِ Allah akan men kamu. Bukan sekadar di disebut Allah akan beri pada kamu, Allah kayakan kamu. Allah mencukupkan kamu, mengayakan kamu. Min fadlihi insya' dengan segala kurniaan Allah Ta'ala dengan apa yang Allah Ta'ala kehendaki. Allah akan beri macam-macam. Allah akan kayakan kamu dengan pembukaan-pembukaan negara Islam. Allah akan kayakan kamu dengan jizyah yang dibayar oleh orang buka Islam pada orang Islam. Kamu akan menjadi makin kaya kata Allah. Wal inna Allah hakim. Allah itu maha mengetahui. Artinya maha mengetahui dengan kebimbangan kebimbangan kamu. Hakim bijaksana dengan syariatnya. Kata bila Allah Ta'ala mengajar orang beriman tidak bergantung pada orang kafir. Ya, secara ilmu ekonominya. ini sukar. Bagaimana mungkin kita tidak bergantung pada orang kafir secara ekonomi. Tapi kita lihat syariat. Ada keadaan tertentu Allah ajar kita jangan bergantung dengan mereka. Pertama-tama bila Allah haramkan orang kafir masuk Mekah. Mereka nak buat haji umrah ke, mereka nak saiz haja ke, diharamkan masuk. Dan sebagaimana kita sebut pendapat yang kuat yang dipegang, diharamkan sama sekali mereka masuk. Yang membenarkan masuk kerana maslahat. Maslahat tertentu. Itu pun dengan syarat keizinan imam pemerintah. Mereka tak boleh masuk begitu. Masuk kerana maslahat, kerana hajat. Artinya kata lain mereka bersepakat. Kalau orang kafir tak ada keperluan apa-apa, tak boleh masuk. Tak ada keperluan apa-apa. Dan kita tengok ini mungkin tak ada keperluan. Allah ma'ilam melainkan kalau ada keperluan. Yang mungkin di luar kotak pemikiran kita. Kalau. Maka para ulama dah menyebut asas ini. Bila Allah Ta'ala kata. Jangan bimbang bila orang kafir mengancam kamu. Untuk memutuskan makanan, minum. Keperluan kamu. Allah akan kayakan kamu. Dan ini Allah tunjukkan. Kalau kita lihat. Itu yang berlaku di Palestin. Mereka bila mereka putuskan bekalan, mereka putuskan makanan dan sebagainya. Akhirnya orang Filistin menjadi orang-orang yang kreatif. Mereka buat bahan bakar sendiri. Mereka buat apa ni bentuk batu blok sendiri daripada kesan-kesan peperangan. Mereka menggunakan besi-besi. Yang mana bom-bom tak meletup, mereka ambil balik, mereka buat bom. Mereka gunakan besi-besi tersebut. Kapal-kapal yang karam, mereka ambil besi-besi tersebut. Sehingga ini menjadikan orang kafir pening macam mana orang filasi mencari sumbernya. Sumber membina senjatanya, sumber membina keperluannya, mereka boleh bina jana elektrik sendiri, sistem air sendiri, walaupun mereka cuba buat macam-macam, mereka mencipta obat-obat sendiri. Tentang bagaimana mereka buat sebagai satu contoh untuk kita tahu dan kita belajar. Sehingga Yahudi tidak mampu mengalahkan orang filasi sampai hari ini. Walaupun disokong, didukung oleh semua kuasa-kuasa besar pembantaian yang berterusan. Namun orang Islam tak terkalah. Untuk Allah tunjuk bagaimana Allah kayakan, cukupkan keperluan. Allah cukupkan keperluan mereka. Ya kita belajar di situ. Dan sejauh sebelum itu lagi. Bila putusnya pergantungan Islam dengan pedagang-pedagang kafir di Mekah. Dan kita katakan sebenarnya tanah Arab ketika itu masih kafir. Nabi SAW masih dalam dasar perluasan ataupun pembukaan kota-kota Islam. Tapi belum menyeluruh. Masih ada kebanyakan negara-negara yang -negara kafir. Dan bekalan-bekalan. Penggunaan duit mata wang pun Rasulullah tidak. Waktu itu Islam belum mampu menggunakan mata wang sendiri. Kita tahu penggunaan mata wang Islam sepenuhnya berlaku pada zaman kerajaan Umayyah pada pemerintah Abdul Malik bin Marwan. Tidak berlaku pada zaman Rasulullah terpaksa aku dengan penggunaan mata wang Rom, penggunaan mata wang Parsi, dan segala bekalan-bekalan makan minum daripada mereka yang begitu banyak. Tapi kata Allah jangan bimbang, Allah akan cukupkan. Dia ya, bayangkan Madinah, ia negara pertanian. Bila tidak ada peperangan, bila tidak ada lagi Yahudi, maka umat Islam yang mendominasi ekonomi pertanian, maka pertanian itu yang akan diekspor ke Mekah. Maka negara Islam bila dah aman, mereka menjadi negara pengeluar. Sebab itu orang kafir berusaha kucak-kacikan negara Islam. Supaya mereka selama-lamanya tidak boleh menjadi negara pengeluar. Kau bumi Syam, bumi yang subuh, mereka kucak-kacikan. Demikian juga bumi Yaman, mereka kucak-kacikan. Demikian juga mana-mana bumi Islam, di bumi Iraq. Iraq di antara negara punya tanah yang paling subuh di dunia. Amat subuh, mereka huwaharakan. Semua negara Islam yang menjadi negara sumber, wa'imah sumber ilmu yang membekalkan ulama. Atau semua bahan mentah yang berupa pertanian atau sumber intelektual atau apa sumber orang kafir cuba huruharakan supaya kita bergantung penuh kepada orang kafir kita bergantung penuh pada mereka pertaniannya pendidikannya senjatanya sebab mereka dah berjaya huruharakan semua negara Islam yang menjadi sumber mereka akan tengok mana negara Islam yang menjadi negara sumber mereka akan kacau sampai negara Islam tidak ada punya negara sumber mereka bergantung pada orang kafir itu cara mereka. Tapi bila Islam berjaya menyatukan sesama mereka, mewujudkan keamanan, maka negara Islam menjadi negara sumber. Sumber pendidikan, sumber intelektual, sumber bahan mentah. Akhirnya memang kita takkan bergantung pada orang kafir. Itu asas. Cukup tuan-tuan bila ada perkataan halal, secara signifikan menunjukkan kita tak bergantung pada orang kafir. Kerana halal tidak mampu dilakukan sepenuhnya oleh orang kafir kerana ini satu benda eksklusif untuk orang Islam. Apatah lagi bila Allah menyebut halal dan tajibah, halal lagi baik. Dan orang kafir tak akan dapat standard itu. Cukup kita tahu sembelian, itu tak makan sembelihan orang kafir. Ke ini menjadikan Islam aja kita tak bergantung pada orang kafir. Lama kelamaan bila segala orang Islam faham benda ni, keamanan boleh diterapkan, negara Islam menjadi negara pengeluar. Bila saya tengok satu sidang ekonomi Islam, yang dibentangkan oleh pakar-pakar ekonomi Islam. Oh, salah seorang buagi konstruksinya. isunya ialah kerana negara Islam tidak menjadi negara pengeluar. Mereka menjadi negara pengguna. Saya katakan ya. Orang kafir akan terus menjadikan orang Islam sebagai negara pengguna. Dan orang kafir yang duduk mana-mana negara Islam akan terus jadikan orang Islam sebagai pengguna. Bukan pengeluar. Begitu mereka kacau. Walhal, kata kita ni kalau pengguna terbesar. Kalau kita ambil negara kita, kita pun dah boleh jadi pengeluar. Tetapi mereka huahagakan kita. Dan kita sendiri tak tahu bagaimana tipu daya yang dilakukan. Okey, kita sibuk bergantokkan berbalas sama kita. Kita berbalas. Kita inovatif, kreatif dalam bak berbalas. Oh, berbalas memang kreatif. Itu orang kita yang pandang melompat. Mana orang kapi nak melompat-lompat sangat? Kita lompat jauh tu. Lompat patah balik, melompat. Ya, kita inovatif dalam perpecahan. Bak berpecah suruh kita. Berpecah sana, pecah sini. Kemudian boleh buat muka sading balik-balik semula. Ini macam muka tak malu. Ini satu musibah besar. Kita kalau kita ni ada maruah yang tuan. Sekali buat salah kita dah malu dah. Tapi jenis muka sading. Bukan semualah. Ada setengah-setengah orang tu. Ini muka ni muka tebal macam ni. Tak kisah dia. Yang penting dia nak buang dia. Tentang ini masalah orang Islam. Kita bukan melihat masalah dia. Dia melihat masalah orang Islam. Kita terlalu kreatif dalam buat berbalah. Oh kalau buat berbalah. Pandai dia buat video berbalah. Ah, ha, tengok. Ustaz ni salah. Tengok orang oh, ni salah. Buat berbalah. Tapi kalau kreatif untuk menjadikan Islam mengeluarkan suatu hasil yang beri manfaat. Kita ada masalah di situ sebab sibuk kita untuk berbalah sesama kita. Memang kita buat kreatif berbalah ni kita tak lawan lah berbalah. Sampai orang awam biasa pun boleh sesatkan ulama' dia punya power ni. Orang kita dalam bak gaduh ke kita nampak ini kelemahan yang perlu kita tangani bersama sebab di sebalik kita berbalah orang kafir mengambil kesempatan. Dan Allah kata di sini, kalau kamu putuskan hubungan orang kafir, Allah akan kayakan kamu. Allah kayakan kamu dengan kuasa yang betul. Allah kayakan kamu dengan ekonomi yang yang kuat. Allah kayakan kamu dengan intelektual. Allah kayakan kamu dengan kehebatan. Allah kayakan kamu dengan segala kemuliaan. Bila? Bila benar-benar kita tidak bergantung pada orang kafir. Dan kembali macam saya katakan dalam perang Hunain, kita bertawakal kepada Allah. Pasti akan ada kemenangan. Kemudian sesudah Allah menyebut hukum hakam tentang orang kafir itu najis. Hukum hakam berkait orang kafir tidak balik, tidak boleh masuk masjid haram. Dan hukum hakam yang berkait pergantungan kita pada orang kafir. Kerana Allah yang kayakan kita. Maka Allah perintahkan pula kita menghadapi sekelompok lagi pemimpin kafir, mereka ahli kitab. Allah berfirman, "Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wa la bil yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harramallahu wa rasuluhu wa la yadinuna dinan haqq min alladzina utul kitab hatta yu'tul jizyata an yadum wa hum saghirun." Perangilah orang-orang yang tidak beriman pada Allah dan hari akhirat tidak mengharamkan apa yang Allah haramkan dan Rasulnya haramkan. Tidak beragama dengan agama yang sebenar. Di kalangan ahli kitab. Siapa lagi kita Yahudi dan Kristian. Melainkan mereka sanggup membayar jizyah. Dalam keadaan mereka patuh kepada undang-undang Islam. Kalau mereka tak patuh walau bayar jizyah tak akan diguna, tak akan diterima. Baik, ayat ini Allah Taala suruh pula kita lepas berjaya mengalahkan orang kafir musyrik Mekah. Dan menidakkan mereka dalam segala kecelaruan akidah mereka, penyelewengan akidah mereka sehingga mereka tidak lagi berada di Mekah. Bahkan tidak berada lagi di semenanjung tanah Arab. Nabi SAW halau mereka semua. Perangi mereka. Sehingga mereka memeluk Islam. Tapi yang jelas kalau tuan-tuan tengok, tidak ada orang Arab yang mereka ini terhalau keluar, mereka mereka, mereka memeluk Islam. Mereka menerima Islam dengan rada, dengan rela. Dan mereka menjadi bangsa yang menguatkan Islam. Bangsa Arab. Sehingga menjadi sinonim Istilah Arab, Islam, Islam Arab Kan Nabi dah halau orang Arab tak? Nabi tak halau pun Ayat itu sebagai satu bentuk kekerasan amaran macam kita sebut ni lah Siapa eh, Kita cikgu, katakan kita cikgu lah Siapa bising saya tampau dia, bunyi keras Sebenarnya semua ni tak bising Tak ada orang pun bising, dan tak ada orang pun kena tapau Tak ada Tapi bahasanya keras Sama juga bila menyebut perangnya orang kafir Sehingga mereka ini memeluk Islam atau supaya mereka tunduk kepada perintah Allah. Tapi bukan bermakna orang kafir Arab mereka dihalau kalau tak. Mereka kekal. Orang Mekah kekal kat Mekah. Yang Yaman kekal kat Yaman. Tapi mereka memilih Islam. Tinggal lagi satu kelompok namanya Ahli Kitab. Ahli Kitab yang berada selepas campur tangan Rom bermula daripada peperangan Yarmouk sehingga peperangan Tabuk. Dan demikian juga orang Yahudi yang terus mengumpul kekuatan setelah mereka dihalau daripada Madinah. Mereka kumpulkan kekuatan bagi memerangi Islam. Allah mengingatkan segala taharukah itu masyubuhah, pergerakan yang meragukan. Pergerakan yang yang kita katakan mengelirukan. Mereka buat gerakan-gerakan untuk menentang Islam. Maka sebab pergerakan ini Allah tu, tu, terus, Allah perintah dulu. Qatilul ladhi, perangi mereka semua. Sebab mereka sedang ada agenda besar. Mereka ini kata Allah, pertama tidak beriman pada Allah dan hari akhirat dengan sebenar iaitu mereka menyeleweng kita. Yang kedua, mereka tidak mengharamkan apa yang diharamkan oleh Allah dan Rasul. Ini yani mereka menggunakan hawa nafsu mereka. Dan yang ketiga, wala yadinu haq. Mereka tidak ikut peraturan yang disebut sebagai agama. Kata bila kita sebut din agama. Apa itu agama? Majmu'atun minal awamir wan nawahi. Iaitu satu bila kita sebut agama ia satu disiplin yang mengandungi perintah dan larangan. Tetapi orang Yahudi dan Kristian dalam agama ni selewengkan sehingga dia tak ada lagi nampak agama. Akhir cuma tinggal hari Ahad, hari Sabtu. Hari lain, kamu jadi siapa pun. Kamu boleh jadi setan hari lain, hari Ahad jadi malaikat. Kamu boleh jadi serigala hari lain, tapi hari Sabtu kamu jadi orang baik. Maka ini bukan agama. Agama setiap hari. Sebab tu kita tengok Islam. Islam ni bukan pergi solat jemaat. Islam ni bukan pergi solat raya. Islam ni bukan muncul setahun sekali atau setahun dua kali. Islam ialah kehidupan. Hukum hakkan Islam bukan hukum hakkan bak semayang puasa. Termasuk dalam bak makan minum berekonomi. Termasuk dalam bak sosial kita. Sebab tu dalam Islam ada hukum tukar jantina. Hukum tukar jantina, perperangan jantina lain haram dilaknat oleh Allah. Lelaki yang berperangai perempuan, perempuan yang berperangai lelaki dilaknat oleh Allah, dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kita agama. Bila agama ni dia akan disiplinkan kita semua. Adab makan kita ada, adab minum kita ada, adab tidur pun kita ada. Sebab ia agama. Tapi Yahudi yang asalnya agama. Kristian yang asalnya agama. Dek penyelenggaraan, penyelenggaraan dia tak lagi jadi agama dia jadi ritual. Dia jadi hawa nafsu. Akhirnya gereja atau tempat yang disebut ibadat dikenali hak hak saja. Mereka tak akan datang hari lain tak akan. Dia datang seorang dua tu tak ambil kira. Dia berbeza dengan orang Islam. Kita diperintahkan salat jemaah lima waktu di masjid. Di musallah, di rumah Allah. Di tempat perkumpulan orang Islam. Sebab tu kita sembahyang setiap hari. Lima waktu. Bukan kita sembahyang setiap minggu. Setiap hari kita salat. Minggu itu kemuncak perayaan mingguan. Kita ada kemuncak perayaan tahunan. Atau juga sebagai duit tahunan. Jadi mereka telah menjadikan agama itu bukan agama. Dah jadi hawa nafsu. Kata Allah perangi mereka. Siapa mereka? Mereka ahli kitab. Jenayah mereka kerana telah diberi kitab lalu mereka menyeleweng. Mereka menyeleweng tentang akidah. Mereka menyeleweng tentang syariat. Mereka menyeleweng tentang akhlak itu sendiri. Lalu kata Allah, hatta yu'tub jizyata an jadi wahum hum sagirun sehingga mereka membayar jizyah. Kata jizyah ini bukanlah satu cukai yang dibuat oleh Islam dulu bukan. Di mana dalam sedara kali kita baca Yang pertama mengenakan jizyah Ialah kerajaan Parsi. Dan raja yang menjadikan Jizyah ini bayaran kepada setiap Negara yang dia lawan Yang dia menang, itu raja bernama Anusharwan Anusharwan salah seorang daripada Kisra Kisra ni nama raja Parsi. Nama dia ialah Anusharwan Maka dia lah yang menetapkan jizyah Kepada setiap negara yang kalah eh, Islam bukanlah jizyah tu Bukan cukai baru dalam Islam, bukan Bukan Islam yang mengadakan cukai itu. Tapi ia kesinamungan. Macam juga kita kata perhambaan. Bukan Islam yang buat perhambaan. Ia kesinamungan. Namun Islam baiki pulih dia jadi bagus. Dia jadi bagus. Maka jizyah cuma dikenakan kepada lelaki sahaja. Tidak dikenakan pada perempuan. Tidak dikenakan pada kanak-kanak. Dan lelaki yang disebut mukatili yang boleh berperang. Lelaki OKU tak payah. Lelaki-lelaki yang tak mampu perang tidak perlu yang diberikan cuma kepada ar-rijalul muqatilin ar-rijalul halimin atau balighin al-muqatilin lelaki-lelaki yang baligh dan boleh berperang kalau selama ini jizyah yang dibuat oleh Parsi asalkan rakyat individu kena semua dalam Islam jizyah ni supaya kita tahu ini cukai yang adil di mana cukai ini cuma dikenakan pada lelaki yang mampu bekerja mampu berperang dan bila orang kafir ini membayar jizyah, mereka tidak lagi perlu membayar cukai-cukai perniagaan. Melainkan kalau mereka berdagang di negara lain. Katakan ada orang kafir kat Malaysia. Contoh Malaysia negara Islam. Maka mereka dah bayar jizyah. Dan nilai yang ditetapkan oleh pemerintah. Satu dina ke ataupun empat dina. Itu terpulang pada pemerintah membezakan orang kaya orang miskin. Mereka bayar setahun sekali ketika mereka duduk Malaysia, kemudian mereka pun pergi ke negara Islam lain seperti contoh mereka pergi ke uh, masuk ke uh, Brunei pula. Sebab mereka rakyat Malaysia, ini Brunei, di situ baru mereka dikenakan cukai perniagaan. Maka tengok, mereka berniaga apa? Kalau mereka berniaga makanan, maka cukai dikenakan cuma 1/20. Kalau mereka berniaga barang-barangan biasa, mereka dikenakan cukai 1/10. Ini disebut sebagai unsur. So, cukai satu per sepuluh. Yang dikenakan kalau mereka tak bayar jizyah. Jadi kalau kita tengok Dan sistem cukai Islam, ya, patut dikaji dengan teliti. Kerana kalau orang Islam kata mereka didiskriminasi dengan cukai jizyah, kita kata orang Islam kena zakat dan kamu tak kena zakat. Macam mana nak diskriminasi? Kami orang Islam, ya memang kami tak bayar jizyah tapi kami kena zakat. Zakat kami ni macam-macam. Zakat fitrah memang kena semua orang. Kemudian kami dikenakan pula dengan zakat harta. Zakat ternakan. Mana orang kafir pula, mereka cuma dibayar jizyah. sekali Jizyah itu mereka bayar. Dan kalau mereka berniaga, jadi kalau mereka duduk, tak dikenakan apa pun cukai. Kalau lain pada itu, ya mereka dikenakan cukai. Walaupun sistem cukai ini bergantung pada pemerintah. Tapi ini asas-asas. Asasnya tuan-tuan tak ada sebab orang kafir kata mereka didiskriminasi dengan bayaran jizyah, kharash dan lain-lain. Tidak. Orang Islam pun bayar. Tapi namanya lain. Kerana cukai dalam Islam memberi maksud ibadat. Mana cukai di sisi kamu, kamu menganggap ia satu denda dan bebanan. Kita zakat tu, kita tak kata dia cukai. Kita anggap ia satu kewajiban agama. Macam semayang zuhur, semayang asal. Kita dapat pahala. Bukan kita nak bayar lebih pada zakat dengan bersedekah. Ini asas kenapa yang diperangi ahli kitab dan nanti pada ayat yang ke-33, 30 30 hingga 33 dijelaskan kenapa kita memerangi ahli kita. Dan semua syarat perang ini tuan-tuan bila mana mereka mengancam. Adapun kalau orang kafir tak mengancam kita tak serang. Kita bercakap dalam peperangan dalam keadaan mereka mengancam, dalam keadaan mereka sakit hati pada orang Islam, maka itu jawapan dia. Tapi kalau mereka dalam keadaan aman, okey, duduk negara kita, kita pun tak ada masalah. Kita tak cerita perang. Perang cuma kita cerita pada orang yang ingin mencari masalah. Yang tidak mahu jadi masalah, Allah sebut dalam ayat yang lain nanti kita akan baca. Ya kita boleh hidup aman, tak ada masalah. Cuma ada komitmen-komitmen yang kamu, kamu perlu lakukan. Sebagaimana kami orang Islam ada komitmen. Kamu juga ada komitmen. Demi untuk sama-sama menjaga negara. Wallahumussalamualaikum.